pagi. Baik mandi dulu. Yay. Okay. Apa tu nak buat hari ni? Hari ni kan saya kena pergi bandar. Baik, siap-siap dulu. Okay. Jom pagi. Dah lapar. Okay. Entah-entah kat sini ada orang Inggeris. Besarnya. Saya dah lapar dah. Kedai Samsung. Tak apalah. Gas station. Ada apa agaknya dia jual kat dalam ni? Cadbury, Kinder Joy, Snicker, Maggiot Cup, Skittles, Kit Kat, Chocolate Bean, Asam Pedas, Skittles. Tak apa-apa lah. Baik, pergi kat rumah dulu. Siap-siap, patut kena cari kerja. Cantiknya rumah ni. Okay. Lapar dah. Ada makanan tak? Okay. Bilik apa ni? Bilik ni mesti kuat. Okay. Misalnya TV. Dah tak ada apa-apa nak buat. Baik cari kerja sekarang. Jap. Orang datang sini nak sewa rumah je. Sambil-sambil tu dah lalang kat sini. Bila anu kau orang ni punya. Okay. Tidak cukup. Yang ni cukup. Okay. Pumpkin. Kenapa ada muka Tu tak ada. No. Ada muka lah. Pumpkin. Melon. Melon. Milan. Mimamom. Okay. Sikit lagi. Yay. Udah nak malam lah. Aha.
this my other girl assistant. Balik. Ngantuknya. Cari kerja lah. Mandi dulu. Nak satu pagi tengah tak lapar ni. Masuk gigi lah. Okay. Okay. Jom kita cari. Okay. Tempat ni macam boleh dapat kaya je ni. Oh, tak ada tingkat pun. Tak apalah. Wow. Cantik. Okay, tak nak lah. Cantiknya tempat ni. Wow. Kaunter bayaran. Kaunter pertanyaan. Naik atas je lah. Office. Wow. Kedai baju. Warnakan baju. Kaunter bayaran. Bilik salinan. Macam best je tempat ni. Kolam. Syak ada kolam lagi. Mahalnya lapis lazuli dengan diamond. Tapi kecil je tempat ni. Kecil je tempat kaunter bayaran. Apalah. Nak bayar diamond pula tu. Kedai kuda. Wow. Bilik mesyuarat. Nampak ini atas sekali. Wow. Cantiknya. Ada printer. Nak kerja kat sini ke tak nak? Kerja kat sini je lah. Tingginya. McDonald. Tengok-tengok dulu lah kat McDonald. La la la. McDonald's. Wow. Hi. Hi there. Awak orang Inggeris ke? Okay. Wow. Macam mana nak masak kalau tak ada kol? Tak ada arang, tak ada apa. Hi there. Okay. Comelnya awak. Nah. Tak apalah. Siapa yang mau daging ni? Apa tu? Laba-laba lah. Apa tu? Spider eye. E.
Okay. Nanti lah saya tanya dengan dia, tak ada orang je. Okay. Tengok TV je lah dulu.